Kami memang menolak keras tuduhan tersebut kerana tidak menasabah mereka yang mengenali Tun Mahathir boleh menganggap beliau sanggup menjadi boneka kepada mana-mana pihak. Kerana siapa yang tidak kenal pendirian tegas Tun Mahathir yang pernah berdiri menentang negara-negara besar seperti Amerika, Australia, Britain dan sebagainya. Dan ini adalah satu kenyataan yang agak melucukan daripada setiausaha akhbar Datuk Seri Najib. Dan realitinya hari ini adalah Datuk Seri Najib telah menjadi seorang boneka bagi dua negara, bukan satu, iaitu Arab Saudi dan juga negara China. Pertamanya, dengan pengakuan Datuk Seri Najib sendiri yang beliau telah menerima 2.6 bilion daripada keluarga diraja Arab Saudi, beliau telah membuka satu ruang untuk dihalusi tindakan-tindakan beliau. Dan sudah nyata kebelakangan ini Datuk Najib telah begitu tunduk kepada kehendak negara Arab Saudi dengan menyertai serangan ke atas negara Yaman, di mana dia tidak membuat apa kenyataan untuk menafikannya. Dengan tunduknya Datuk Seri Najib kepada segala lobi dan juga perniagaan yang begitu besar dan luas daripada negara China yang menjual tanah begitu senang dan dengan begitu mudah kepada negara China dengan tiada apa-apa kawalan yang sepatutnya. Dan kalau kita lihat, ada persamaannya antara beliau dan apa yang berlaku dengan Donald Trump di Amerika hari ini, di mana Donald Trump yang telah disiasat oleh FBI kerana kaitan rapatnya beliau dengan Rusia, tetapi Donald Trump telah memecat ketua FBI dan Datuk Seri Najib telah memecat ketua peguam negara apabila siasatan telah dilakukan di atas kes 1MDB. Sama juga terlibatnya keluarga Datuk Seri Najib dengan anaknya dengan perniagaan di negara China, persamaan juga dengan apa yang berlaku dengan Donald Trump dan keluarganya. Inilah persamaan Datuk Seri Najib dengan situasi Donald Trump yang tidak disenangi oleh banyak pihak.